A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi syafi, bismillahi kafi, bismillahi mu'afi, bismillahillazi la yaduru ma'asmihi syai'un fil ardi wa fis sama'i wa huwas sami'ul alim. A'udzubika bi kalimatillahi at-tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnati mahya wa mamat wa min syarri fitnati masihid dajjal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna tinabahu. Ya Allah, berikanlah kami yang benar itu benar supaya kami mengikutinya, dan tunjukkanlah kami yang batil itu batil supaya kami dapat menjauhinya. Ya Allah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah ala kulli hal. Salam Jumaat, salam satu sahadah. Dah jumpa lagi dalam berita sentap. Berita sentap kedua terkini. Pagi ini, malam tadi kecoh di dalam media sosial, di dalam grup-grup saya. TV Hijrah menayangkan sebuah program bertajuk Biografi Agung dan menyebut, naratornya menyebut Nabi Muhammad SAW pernah cuba untuk membunuh diri. Kononnya daripada riwayat Imam At-Tabari. Dan benda ini saya dah hampir 50 tahun dah hidup. Saya belajar di Universiti Islam. Saya belajar dengan guru-guru lain. Saya belajar agama juga dengan guru-guru di pondok. Dan pelbagai ustaz saya duduk. Inilah pertama kali saya dengar Nabi Muhammad dituduh, difitnah oleh TV Hijrah yang sekarang ini dipenuhi oleh golongan-golongan Salafi Al-Wasabi, yang tiba-tiba keluar pula fatwa Nabi Muhammad pernah cuba untuk membunuh diri, terjun daripada bukit dan diselamatkan oleh Jibril. Inilah antara fitnah-fitnah akhir zaman yang sedang berlaku di depan mata. Anak-anak kita dibawa ke kuil, ke gereja oleh manusia-manusia yang kononnya bergelar ulama', yang kononnya bergelar pakar Quran dan pakar hadis. Tapi mereka lah yang menghalalkan yang haram, mensucikan yang memudaratkan, yang mengajak orang, mengajak anak-anak untuk normalisasi dan indoktrinasi minda untuk ke arah normalisasi semua agama. Bawa ke kuil, bawa ke tokong, bawa ke gereja. Inilah bahayanya apabila golongan kaum yang menggelarkan diri mereka Salafi, yang sebenarnya Wahabi ini, yang diindoktrin di universiti-universiti Arab di Madinah dan Al-Azhar. Wujudnya kaum-kaum baru dengan kitab-kitab baru, dengan usul-usul baru, yang memberi fatwa, dan mereka ini berada di tempat-tempat yang penting, di dalam jabatan, di dalam kementerian, di dalam stesen-stesen, dan kemudiannya menyebarkan agenda mereka. Begitulah jatuhnya Khalifah Uthmaniyah akibat kaum ini. Begitu jatuhnya lah Arab Saudi. Sekarang kita lihat negara Arab bertukar, UAE, daripada agama Islam kepada milah Abraham. Kita lihat patung-patung berhala kembali di UAE, patung Buddha, di Riyadh, di Jeddah patung Statue of Liberty, dan baru ini di Al-Ula
di tempat padang pasir Gurun Al-Ula diletakkan berhala Al-Uzza kembali, yang pernah satu masa dahulu disembah sebelum Islam di Mekah. Inilah akibat apabila kita merasakan ulama-ulama itulah kononnya penyelamat dan pejuang dan penegak agama, tetapi Nabi telah bagi tahu, dan kaum ini jugalah yang memberitahu kononnya hadis-hadis tentang ulama ulama jahat ini hadis palsu. Apa yang terkena kepada batang hidung mereka dan perangai mereka, mereka akan katakan palsu. Dan mereka ini dibiayai, mempunyai akademi, mempunyai center yang melatih budak-budak menjadi cyber trooper mereka, penyebar-penyebar dakwah mereka. Dan apabila ada orang seperti saya yang melawan golongan ini, mereka akan hantar cyber trooper. Habis akaun FB, IG, TikTok, YouTube saya semua di-ban. Inilah kerja mereka. Kalau mereka tak cukup dengan itu, mereka sihir sampai stroke. Kononnya pejuang agama, kononnya pakar hadis, tapi sihir juga. Dan mereka lah yang menghalalkan macam-macam benda yang haram, yang mensucikan, yang memudaratkan sistem yang bukan daripada Quran dan Sunnah, yang tak pernah dibuat Nabi. Dikatanya Islam, riba di dalam bank yang dinamakan Islam, dikatanya tak ada riba. Segala benda yang dikatakan mudarat, dikatanya suci. Yang ada babi, ada apa semua, dikatanya halal atas alasan maqasid syariah, mudarat dan sebagainya. Sedangkan ada ikhtiar lain dan belum lagi tahap mudarat. Dan kali ini apabila mereka dah masuk ke dalam media, di dalam TV, di dalam surat khabar dan sebagainya, maka minda kita akan diwancanakan dengan pelbagai fitnah-fitnah seperti yang terbaru di TV Hijrah. Nabi Muhammad nak bunuh diri selepas mendapat wahyu. Kita tidak pernah dengar riwayat ini, kita tidak pernah dengar daripada mana sekolah, mana universiti, mana pondok. Ini datang terbit daripada buku-buku yang ditulis oleh pakar-pakar mereka yang kononnya membuat biografi tentang Rasulullah, buku-buku yang tentang pribadi Rasulullah. Tetapi mereka lebih dipercayai kerana mereka ada doktor, ada Al-Azhar, ada Oxford, ada panjang berjela nama dia macam-macam. Jadi mereka lah Profesor Madya Paduka Sri apa semua. Jadi ulama-ulama lain semua tak pergi universiti. Tidak sahih. Al-Ghazali dihinanya, Al-Syafi'i dihinanya, Al-Syariah Maturiyah dihinanya. Mereka ini, mazhab-mazhab ini tidak pergi universiti, PhD macam mereka. Jadi saya nak tekankan, salah satu fitnah akhir zaman, fitnah Dajjal yang paling bahaya, yang saya lihat dengan mata kepala saya sendiri, dan saya menyeru ulama-ulama, ustaz-ustaz, pejuang-pejuang agama Ahli Sunnah wal Jamaah bersatu menentang kaum ini yang kononnya salafi, salafus soleh, mengaku salafus soleh, mengaku sahabat-sahabat Nabi, membida'ahkan sana sini. Tetapi apa, mereka tutup masjid tak bid'ah, mereka jarakkan solat tak bid'ah, mereka suruh orang cocok benda yang memudaratkan tidak bid'ah. Apabila betul-betul berlaku baru kecoh, kena kat mak bapak sendiri baru kecoh. Itu pun cover line, sebab takut hilang jawatan, takut hilang pangkat di depan nama, takut hilang pembiayaan daripada wahabi-wahabi besar, daripada entah mana-mana. Saya percaya golongan ini, kaum ini adalah satu konspirasi yang besar untuk menyesatkan umat Islam,
untuk melaga-lagakan umat Islam. Dan ini adalah fitnah yang depan mata yang saya nampak. Jika kita tidak bercakap, tidak bersuara, tidak menentang, maka kita akan ditanya kelak. Jika kau tahu kenapa kau tidak bersuara, kenapa kau tidak mencelikkan orang lain, kenapa kau tidak menyelamatkan agama kau. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, saya memohon pada semua ustaz-ustaz dan ulama dan pejuang-pejuang kebenaran, fi sabilillah, biiznillah, la tataharaku zaratun illa biiznillah, tidak akan bergerak satu zarah tanpa izin Allah. Bangkit, bangun, bersuara dan buktikan mereka-mereka ini siapa. Saya sudah tak tahan melihat mereka ini. Dengan izin Allah, berikanlah aku kekuatan, ya Allah, untuk menentang kaum-kaum yang ingkar, zalim, fasik dan musyrik. Aku bukanlah siapa-siapa. Saya bukanlah alim ulama. Saya terpaksa bercakap demi agama saya. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Tidak ada daya dan upaya saya, dan aku berserah diri pada Allah. Segalanya atas pertolonganmu, ya Allah. Segala gerakku adalah gerak darimu, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabil jahannam wa min fitnati mahya wa mamat wa min syarri fitnati masiihid dajjal. Ya Allah, lindungilah kami dari fitnah kehidupan dan kematian, dari fitnah kejahatan Masih Dajjal. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Salam Jumaat. Bangkit, bersuara, tegakkan yang hak. InsyaAllah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.